सब्सक्राइब खजेती भरसा लिप डांस यूट्यूब चैनल नो ते बेल आइकॉन सीना नीता पुक दी जो तुमसे सीखूं वीडियो फकी नोटिफिकेशन मन पगे Ini pura lain, ini yang lain boleh dikah? Ini tau. Aiy, bawa Korea pino koraja, tahan untuk puni hendak kalian kosong halang untuk puni go. Tahu kerja, turi, kasi tak kerana, turi lain. Ini pura ini. Tadi. Ini, tapi tu siapa tu ni? Patar kan tu ni tadi patar. Tori, bapa Korea bina koraja kaham tar kaham tu budi kosong talang di kaham tu budi do. Kata, kata tak ke? Ha? Dewa siapa kena usai? Dewa siapa? Bapa Korea Raja, Bapa Minabu Raja, Tonto Budi Kena Talam Bidu. Oh, kami cepat ada apa? Oh, kamu tak sedikit. Ini. Hari-hari semua. Ini, Gracias.